Assalamualaikum. Saya daripada Syam Body Kit. Kedai saya di Selayang. FB saya Syam Body Kit, Instagram pun sama Syam Body Kit. Lepas tu nombor telefon saya bolehlah, WhatsApp pun ada lah, 0172454715 lah. So sekarang ni kita ada satu buah Gentra Ford Ranger T6 telah di-convert new facelift. Orang panggil SLT pun boleh, T7 pun boleh lah kan. So kita upgrade dia lagi mengancam lah kan, lagi canggih. Contohnya scope ambil daripada produk daripada luar lah kan. Lepas tu kita masuk headlamp, kita smokekan dia. Grey dengan bumper kita pakai white truck punya, tapi kita kasih colour lah, black colour, kasih dia mengancam lagi lah. Lepas tu kita masuk lip depan biar nampak labuh sikit. Lip model apa tu? Lip model kat luar ni orang panggil dia Activus. Lip ni dan fender arch ni kita masuk yang pandim style depan belakang lah. Kenapa abang pilih konsep pandem roket bani tu bang? Buat pandem ni dekat Malaysia tak ada orang buat lagi kot. Untuk 4x4 ni kan. Lepas tu saya sahut cabaran lah untuk lower lah kan. Tapi kalau ikut pandem ni tak payah nak kena lower gila-gila kan. Tapi kita buat ubah sikit cuaca Malaysia kan. Kalau pandem luar negara mungkin dia dah lower kan, ataupun Gentra kereta lah kan. Tapi kita buat dekat 4x4, kita bagi ada ruang sikit lah, ubah sikit lah kan. Sport rim apa tu bang? Sport rim ni jenama FT lah, saiz 20 inci, 10 JJ lah. Sama depan belakang? Depan belakang sama lah. Tapi belakang tu kita letak special lah, sebab kita nak bagi sama dengan arch kan. Jangan di ke dalam lah kan. So ada plan nak lower kan ke? Memang tak ada plan ke? Tengoklah, kalau ada rancangan tu ada lah, kita nak lower lagi lah. Tapi tengok makan masa sikit lah, tengok macam mana kan. So warna Ranger ni bang, warna apa ni? Macam lain sikit je. Warna Ranger ni selalu tak dapat mana-mana kereta pun, hanya kat BMW je. So kita ambil kod daripada BMW. Daripada kod selalu ni kalau kita tengok dekat E34 lah, BMW E34 ada colour ni, original dia. Abang pun memang ada buat servis untuk cat? Saya ada buat cat, saya ada buat bodywork dan interior dalam semua lah. Apa yang minta semua kita buat lah. Pandem ni ada banyak version ke? Biasa tak, Pandem dah ada version 1, version 2 kan? Pandem ni dia banyak bentuk. Tapi yang nampak neutral Pandem macam ni lah kan. Ada yang version 2, version 3 dia kita tengok kat RT5, yang jenis paruh pun ada kan. Tapi kita ambil untuk Ford Ranger ni sesuai macam ni lah. Side skirt dia tak ada side skirt biasalah, bagi labuh sikit lah. Original, custom jugalah. Suspension kita pakai Exober Super J, 9 step, boleh lembut keras-keras lah kan. Lepas tu untuk lowered Ford Ranger ni cabaran jugalah. Kita kena tukar dia punya barang-barang dalam dia lah. Macam spring, lepas tu upper arm, semua nak kena custom lah. So banyak kerja lagi lah. Banyak kerja juga lah. Cabaran juga lah nak lowered ni. Sebab tu Ford Ranger tak banyak orang lowered. Paling banyak orang lowered D-Max lah, Triton, Hilux. Tapi kalau nak lowered, halu saya. Alright, boleh buat lah. Boleh, insyaAllah. Sebab dah R&D kat kereta kita kan. Tu boleh buat tu.
exhaust tu memang sampai kat separuh. Exhaust ni kita ambil daripada extractor. Sampai tengah tu kita ambil Thailand spec punya exhaust lah. Lepas tu ikut sampai belakang. Tapi nak nampak dia garang, ikut tepi lah. Side mirror ni kita carbon. Kita letak carbon sikit lah, nampak ceria sikit lah. Lepas tu kita main stiker sikit. Dia hijau ni gold, dia naik sikit lah kan. Tayar ni nak nampak dia lebih ceria, kita letak stiker lah. Ni fender ash Pandim bahagian belakang pula. So dia memang dah fit betul-betul lah bang? Memang fit lah. Dia punya apa? Dia punya tangki? Semua tangki semua lah boleh buka semua. Memang. Lepas tu benda-benda ni nampak ceria lagi lah. Lampu kita masuk yang LED punya. Lepas tu bumper belakang kita letak carbon sikit lah. Nampak dia ceria sikit kan. Okey. Tu je lah. Spoiler sikit. Spoiler apa bang? Spoiler tu spoiler ductile small lah. Ductile small. Bahagian dalam Ford Ranger ni T6 first model, sepatutnya seat dalam ni dia lain sikit model dia. Tapi saya dah upgrade seat dalam depan belakang T7 Y-Truck lah, elektrik lah. Lepas tu kita ada letak carbon sikit kat panel pintu ni, carbon bahagian dalam sikit lah. Performance computer box ni saya dah upgrade yang unlimited produk daripada Bangkok lah. Remap lah, orang panggil remap. So kebanyakannya produk ni memang dari Thailand? Dari Thailand semua. Untuk barang-barang 4x4. So kalau diorang ada yang berminat lah, contohnya nak berdikit Pandem ni kan. So macam ni diorang nak kontak bang? Boleh kontak saya melalui telefon atau WhatsApp 017-2454-715 ataupun Syam Bodykit lah, SHAM BODYKIT lah, Bodykit lah kan. Ataupun Instagram pun boleh. Boleh halo saya lah. Alright. Okay, terima kasih bang. Sama.